Assalamualaikum teman-teman. Berjumpa lagi. Sekarang kita akan belajar membaca. Ikuti terus ya. Belajar membaca suku kata berawalan huruf K, L, M, N, P, Q, dan R. Jangan lupa untuk menekan tombol subscribe, lonceng, like, share, and comment. Membaca suku kata berawalan huruf K. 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 A. K. K. E. K. K. I. K. K. O. K. K. U. K. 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 Membaca suku kata berawalan huruf L. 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 A. La. L. E. Le. L. I. Li. L. O. Lo. L. U. Lu. La, le, li, lo, lu. Membaca suku kata berawalan huruf M. M. M, A, ma. M, E, mi. M, I, mi. M, O, mu. M, U, mu. Ma, me, mi, mo, mu. Membaca suku kata berawalan huruf N. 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 A. Na. N. E. Ne. N. I. Ni. N. O. No. N. U. Nu. Na, ne, ni, no, nu. Membaca suku kata berawalan huruf P. P. P, A, pa. P, E, P. P, I, P. P, O, P. P, U, P. P, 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 P. Membaca suku kata berawalan huruf Q. Q. Q, A, K. Q, E, K.
ki, i, ki. Ki, o, ko. Ki, u, ku. Ka, ke. Ki, ko, ku. Membaca suku kata berawalan huruf R. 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 A. Ra. R. E. Re. R. I. Ri. R. O. Ro. R. U. Ru. Ra. Re. Ri. Ro. Ru. Sampai di sini dulu ya teman-teman belajarnya. Sampai jumpa lagi. Jangan lupa ikuti terus channel Bunda Giga. Dah.